Okay, selalunya kita nak buka skru eh. Kalau celah-celah macam ni memang susah. Okay, kalau kita nak masukkan macam screwdriver macam ni, dia sangkut tau. Dia tak tak boleh. So kita gunakan satu alat ni, dia macam bender tau. Eh, dalam drill dia ada macam bender. Okay, kita masukkan dia. Okay. Okay, ni bender ni. Okay, kita masukkan skru. Okay, screwdriver masukkan. Kemudian masukkan drill. Okay. Okay. Okay, kemudian kita pergi. Okay, nampak eh? Okay, so okay, buka. Okay, nampak senang. So, kawasan mengkok semua kita boleh masuk. Okay, so selamat mencuba.